nak kongsikan topik kita hari ni, iaitu tentang orang-orang yang keluar daripada kolej ataupun berhenti daripada kolej semata-mata untuk kerja sesuatu yang lain. Sama ada dia berjaya ataupun tak, korang kena stay tune. Sebab kebanyakannya ini adalah orang cakap, dia bukan gagal di kolej. Ada setengahnya gagal di kolej, tapi setengahnya adalah orang cakap tak nak sambung belajar pun, tapi dia berjaya dalam hidup. Sebab tu kalau korang pandai dengar, pepatah dia menyebut, pepatah pula pagi-pagi macam ni, orang kata gagal pada hari ni sebenarnya bukanlah gagal untuk selama-lamanya. Dan sebenarnya inilah antara kata-kata yang dipegang oleh beberapa individu yang orang cakap gagal kat kolej tapi jadi jutawan, jadi bilioner dunia yang terkenal sampai sekarang. Okay, dan sekejap lagi saya akan kongsikan ada 30 orang yang berjaya dalam kerjaya dan juga bidang masing-masing. Dan sangat orang cakap kalau Fee memang admire gila lah kat diorang semua ni. Tapi sebelum tu Fee nak ucapkan tahniah kepada warga-warga MSU yang telah pun mendapat segulung orang cakap sijil. Okay, diorang telah pun mengadakan convocation di MSU. Okay, dan bukan kata diorang telah berjaya mendapat segulung sijil atau ijazah, tapi kalau nak tahu, Permaisuri Agong Tuanku Hajah Aminah pun rasa bangga sangat dengan pencapaian management dan Sains Universiti MSU kerana berjaya ataupun mendidik student-student kat sana. Dan tahniah juga kepada Afiq Akib, adik saya, kerana berjaya juga konvo, dan rakan-rakan yang lain. Okay, so korang stay tune, lagi saya akan kongsikan antara orang-orang yang drop daripada college, drop out daripada college tapi berjaya dalam hidup dan menjadi jutawan dunia. Okay, so stay tune bersama MyCampus Radio, jom rumah bersama. Dan kita akan teruskan topik kita hari ni, iaitu antara individu-individu yang orang cakap gagal di kolej tapi berjaya dalam hidup. Okay, kalau korang nak tahu, antaranya adalah siapa pernah dengar nama Safi, antara orang cakap pengeluar kosmetik yang berjaya di Malaysia. Okay, ini video mula pada Malaysia dululah. Okay, baru Fee akan kongsikan yang pada luar negara. Dan kalau korang nak tahu, beliau baru berumur 19 tahun tapi dah bergelar jutawan time tu, dan juga memiliki hama cash. Okay, sebenarnya beliau lepas 6 bulan belajar kat UiTM, okay, dia berhenti belajar. Dan yang bestnya, family dia tak marah pun sebab dia punya ayah dia memang supportive dan tahu yang dia ni pandai bisnes. Dan sekarang beliau dah ada 5 biji kereta, iaitu Camry, Audi, Mini Cooper, Hilux dan juga Hummer, dan semuanya dia beli cash. Okay, ha. Dan sebenarnya kalau korang nak tahu, beliau memulakan bisnes seawal tingkatan 4 sekolah menengah lagi, dan pada berusia 19 tahun dah mencecah sampai berjuta-juta ringgit dia punya keuntungan. So dia belajar, berhenti belajar pada UiTM lepas 6 bulan belajar, dan SPM dia tak pandai sangat pun, biasa-biasa je, 3A, 2A, 1B. Dan dia mulakan bisnes dengan menjual barangan kosmetik daripada sekolah asrama dulu, sehinggalah orang cakap rutin tu dibuat setiap hari, pergi pejabat pos, pergi pos order orang, sampailah dia dah berjaya orang cakap buka bisnes, kumpul duit sikit-sikit. Dan dia pernah membuat kerja modeling, macam-macam sebenarnya. Kalau korang tahu, dulu memang dia orang cakap confused identity lah, tapi sekarang dia memang dah bertukar menjadi seorang lelaki yang tulis. Dan apa yang dibanggakan sebenarnya, okay, sebab dia adalah seorang yang sangat muda dan dia tak habis belajar pun tapi berjaya dalam hidup. Dan orang cakap sekarang ni dia memang dalam bidang perniagaan, dalam bidang bisnes kosmetik, dan tadi yang berjaya. Okay, so kalau korang
Sebenarnya boleh je nak jadi macam dia. Tapi kenalah orang cakap, jadi yang betul-betul serius lah. Jangan anggap layak. Okay. Kalau korang tahu, nama dia adalah Safi Ilyas. Okay, antara yang menjadi viral awal tahun ni juga tahun lepas. Okay, tu antara cerita individu yang drop out daripada college tapi berjaya menjadi jutawan dan kaya raya serta famous. Ha. So kalau korang ada cerita lain yang korang nak kongsikan, siapa lagi yang orang cakap keluar college, berhenti belajar, berhenti sekolah tapi dia dah berjaya, korang boleh kongsikan di Facebook My Campus Radio ataupun korang boleh tweet kami di Twitter. Okay? So jangan lupa teruskan download apps kami di Google Store dan juga Apple Store, dan boleh terus dengarkan kami di www.mycampusradio.com. So stay tuned bersama My Campus Radio. Jom berubah bersama. Okay, itu tadi lagu daripada Raja, Tulus hanya untuk pendengar-pendengar My Campus Radio. So, hanya kita bercerita tentang individu-individu ataupun orang-orang yang drop out daripada college tapi berjaya menjadi jutawan ataupun berjaya dalam kehidupan diorang di usia yang sangat-sangat muda. Kalau tadi video kongsikan daripada Malaysia, iaitu Safi Ilyas, antara pengeluar kosmetik yang berjaya, okay, boleh beli Hummer cash, okay, Audi cash, apa lagi, 5 biji kereta secara cash baru umur 19 tahun. Tapi sekarang ni Fee nak kongsikan siapa yang tak kenal dengan Mark Zuckerberg. Yang ni dia adalah penemu Facebook ataupun orang cakap dia lah yang mengadakan Facebook yang korang selalu guna tu, yang korang selalu like-like Facebook kita orang tu. Itulah dia punya pencipta dia. Nama dia adalah Mark Zuckerberg, dan dia telah pun keluar pada college pada umur 19 tahun. Okay. Dan sekarang dia baru berusia 23 tahun. Dan dia telah mempunyai sebanyak 700 million ringgit. Okay. Disebabkan kejayaan dia mencipta Facebook ataupun laman sosial yang sangat-sangat digemari oleh orang ramai. Macam goreng pisang panas kan. Dan kalau korang nak tahu, sebenarnya Mark Zuckerberg ni, dia sebenarnya dulu study dekat Harvard, okay. Tapi mulanya dia mencipta Facebook ni, sebenarnya dia upload gambar dia dengan kawan-kawan dia. Tapi bila benda tu menjadi viral, okay, tersebar lebih pada